Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sekiranya anda mempunyai masalah grommet tenggelam dalam kaki anda, anda boleh datang ke Nikman Sport. Kita boleh pasangkan grommet yang sebegini. Kalau anda nampak di situ, grommet dia akan membantu menghalang daripada grommet anda tenggelam. Okey, itu dia. Jadi bawah racket anda, kita boleh tengok sama ada kita boleh adjust atau tidak. Sekian. Terima kasih.